قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون صدق الله العظيم تمكسي. تمكسي. tuan pengacara majlis yang saya hormati dif dif kenamaan datuk-datuk datin-datin tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan di rahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah yang pertama saya mohon kemaafan lewat sampai saya dari kucing tadi tuan-tuan jalan jam pula delay pula flight alhamdulillah uh, selamat sampai alhamdulillah. Baik tuan-tuan yang saya muliakan. Di dalam al-Quran Allah Taala sebut antara di dalam surah Al-A'raf. Di antara orang yang paling banyak disebut oleh Allah di dalam Al-Quran, satu laki-laki nama dia Fir'aun. Dan Nabi Musa AS. Adanya disebut Nabi Musa, kemudian adanya disebut Fir'aun. Ini orang yang paling glamour ni tadi. Fir'aun ni paling glamour. Walaupun dia adalah paling glamour, tuan-tuan. Tapi tak ada siapa pun dalam masjid ni yang nama dia Firaun. Tak tahulah kalau tuan-tuan berkenan besok kahwin. Nama anak kamu apa din? Firaun gitu dia. Jarang tuan-tuan. Kadang-kadang tuan-tuan. Walaupun nama tu orang putih sekalipun. Dia tak Islam pun tuan-tuan. Dia tak teringin pun nama Firaun. Dia teringin juga buat nama Moses. Adam. Dia teringin juga dia letak ke nama Isaac, Joseph. Dia letak nama David. Dia tak letak nama Pharaoh. Kita ni habis-habis letak on je tuan-tuan. Fair tak ada. Ah ha, nampak tuan-tuan ni. Baik, di dalam Al-Quran Allah Taala sebut apa? Allah Ta'ala kata Semma ba'asna min ba'dihim Musa ila Fir'aun wa mala'ihi fazalamu biya Kemudian daripada itu kami utuskan Nabi Musa kepada Fir'aun dan pemimpin-pemimpin Fir'aun. Pemuka-pemuka Fir'aun. Tetapi mereka mendustakan Nabi Musa. Fanzur. Maka tengoklah kaifa kana aqibatul mufsidin maka kamu tengoklah kesan daripada orang yang melakukan kerosakan baik Allah taala sebut kami utuskan Nabi Musa dan Nabi Harun kepada Firaun dan pemuka-pemuka Firaun tetapi mereka ini mendustakan Nabi Musa Maka kata Allah, pergi tengok Fangzur. Apa akibat kepada orang yang buat rosak atas muka bumi? Tuan-tuan yang saya muliakan, Allah kata fangzur pergi tengok. Maka tengoklah. Tuan-tuan, kalau Allah kata pergi tengok, tiba-tiba tak nampak. Mana relevannya Quran tu? Allah kata pergi tengok, tiba-tiba tak jumpa mayat brown. Tak relevan Quran tu. Allah kata pergi tengok. Maknanya apa? Mayat Fir'aun masih ada. Tinggalan Fir'aun masih ada. Kalau Allah kata pergi tengok. Tiba-tiba mayat tak jumpa. Nengok apa? Pergi tengok maknanya benda tu ada. Maka itulah sebab kenapa mayat Fir'aun sampai sekarang tak ada reput. Tak reput tuan-tuan. Beribu-ribu tahun. Mayat tak reput. Jangan katakan mayat dia. Roti dia pun tak reput. Baju yang dia pakai pun tak reput. Kerusi yang dia duduk tak reput. Kereta kuda. Kereta kuda tempat yang dia naik pun tak reput. Wah, hebat kan tuan? Kenapa tidak reput? Jawapan dia, Allah yang tak reputkan. Sebab untuk pengajaran pada kita. Dapat kepada orang putih. Kenapa tak reput? Alien yang awetkan mayat brown. Senang dia buat tuan-tuan. Makhluk asing yang buat. Itu dia. Piramid itu makhluk asing buat. UFO buat. Itu, dia. itu yang buat. Padahal Allah kata. Memang kami tak akan runtuhkan. Sampai bila-bila. Selagi mana adanya Al-Quran. Selagi itulah mayat dia ada. Selagi mana adanya dunia ni tuan-tuan, selagi itulah mayat Firaun tu ada. Subhanallah, masya-Allah tuan-tuan. Hebatnya Allah. Untuk apa? Untuk kita ambil pengajaran. Jangan bantah, jangan lawan. Besarkah Firaun tu, Ustaz? Firaun tak ada besar. Orang dia kecil. Kecil ya tuan-tuan. Rambut pun tak apa ada. Kurus je. Tegak badan tuan-tuan lagi. Kurus je orang dia. Ada mayat peraun tangan dia macam itu. Dia tak boleh rapat. Ada mayat peraun tangan dia macam itu. Ada yang mayat peraun. Mulut dia tengah-ngah. Mata terbeliak. Seolah-olah mati dalam menjerit. Itu dipanggil Firaun menjerit. Adik-beradik KL menjerit. Nentang. Tak pernah faham-faham. Tak faham sudah. Tak <laughs> Wah, banyak benar peraun tuan-tuan oi. Banyak mayat dia, malah ada lagi keranda dia yang belum dibuka. Ada mayat anak dia, ada mayat isteri dia, masya-Allah. Tuan-tuan tengok kerusi yang dia duduk diperbuat daripada emas. Kerusi yang dia duduk emas. Sebab itu isteri kita kalau setakat ada lima urat rantai gelam mas tak payah bangga tuan-tuan. Ini pakai gelam mas sampai ke ketiak kejap-kejap angkat -kejap, dengan air eh, panasnya. Itu dia. Eh le baru macam itu kamu nak bangga. Yang sipir raung tu kerusi emas. Relax tuan-tuan. Kita baru setakat ada gigi emas. Kejap-kejap senyum. Kejap-kejap senyum. Ting, nak tunjuk keemasan gigi tu. Buatnya datang peraun baru tahu. Tuan-tuan. Ada orang kata ustaz ni gila ke apa? Tajuk maal hijrah. Adakah cerita masalah peraun? Hai tuan-tuan. Sebelum Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Berapa ramai yang hijrah? Cekabah. Nabi Adam daripada syurga pindah ke dunia hijrah. Saya ceramah di Kuching. Saya duduk satu kedai ayam, nasi ayam penyek. Duduk tunggu order sampai. Datang lima, enam orang anak-anak muda. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya minat sama Ustaz. Terima kasih. Ustaz asal mana? Saya asal dari Batu Kurau, Taiping. Oh, Ustaz orang Taiping ya. Saya asal dari syurga, Ustaz. Wah. Oh. Deep, oh, deep. Tahu. Deep, Tuan. Saya syurga, Ustaz. Ustaz Taiping ya, saya asal syurga. Syurga ada dua. Iblis ke Adam? Tunggu dia diam, Tuan. Adam pun dari Iblis. Daripada syurga. Iblis pun daripada syurga. Awak Iblis ke Adam? duduk diam bentar. Lagi deep insane. Kita semua ni berasal daripada syurga keturunan nabi Adam. Kalau boleh baliklah ke syurga. Hijrah kita tadi saya cakap dengan tuan-tuan panglima tadi. Dia kata saat saya nanti pun balik kampung. Nak buat rumah dekat kampung juga ekspo ah itu dekat kampung saya tu. Kampung pun expo tu tuan. Tiap-tiap hari expo je. Eh. Masya Allah hebat. Kita ni asal daripada syurga. Baliklah ke syurga. Dengar ada cerita-cerita. Saya kena raka pun okey tuan. Astaghfirullahalazim. Okey aku cakap. K.O tau tuan, tuan. Syurga. Daripada syurga pindah ke dunia. Nampak? Nabi Ibrahim daripada Palestin pindah ke Mekah hijrah. Tu hijrah tu. Cuba tuan-tuan tengok Nabi Adam alaihissalam. Tuan-tuan, kita ni asal daripada Nabi Adam. Tahun lepas bising satu Malaysia keturunan Rasulullah datang ke Malaysia. Kecoh pakai soban sepak hitam lagi. Senyum tengok kita ni. Oh, nampak tenangnya keturunan Rasulullah. Ada pula orang kata bukan. Ada orang kata skamer. Ada orang kata keturunan Rasulullah. Siap tunjuk sijil lagi. Hai, dia keturunan Rasulullah. Tuan-tuan. Dia keturunan Nabi Muhammad. Tuan-tuan keturunan Nabi Adam. Apa oh, masalah? Kita pun keturunan Nabi juga. Nabi Adam. Siapa sini keturunan buruk? Angkat tangan. <tuk tangan> ah, siapa yang keturunan beruk? Angkat tangan macam saya. Tak. Mana mau ni keturunan beruk? Cuba saya sebut pada tuan-tuan. Tuan-tuan, muslimin muslimat. Anak-anak cucu beruk yang saya hormati. tuan Panglima ni tampo saya tuan-tuan. Kuah -tuan. -tuan. kamu ya. Tapi kalau saya sebut tuan-tuan, anak-anak cucu Adam yang saya hormati. Bangga tak? Anak cucu Adam. Nombor satu betul dengan balik. Eh, ni tuan-tuan, ni nama dia smartphone. Smartphone yang pertama di mana ada? Mesti ada orang yang mula-mula buat smartphone. Telefon yang pertama ada di muzium. Telefon yang pertama, kereta yang pertama ada di muzium. Pokok getah yang pertama di Malaysia ada di Kuala. Benda yang pertama ada Sebelum adanya kipas ni dicipta banyak-banyak. Ada mula-mula orang yang mencipta kipas angin. Ada yang pertama. Masjid yang pertama ada. Manusia yang pertama namanya Adam. Ada. Kalaulah manusia ni asalnya beruk. Apakah nama beruk yang pertama? Ha, jawablah. Sebab ada orang kata kita ni asal pada beruk. Oh iya ke? Atau apa nama beruknya? Beruk mak kata dia. Astaghfirullahalazim. Sebab tu kenalah betulkan balik kita bukan dari beruk, kita dari Adam. Bapa kita Adam, mak kita Hawa. Kan dapat jawapan? Daripada situlah berkembang, berkembang, berkembang biak berhijrah ke seluruh dunia ni. Ustaz, ya. Yeah. Kalau kita daripada Nabi Adam, Adam bahasa Arab atau dari mana-mana datang kita ni, eh? ustaz orang Perak, bahasa Perak, kami orang Minangkabau, kami orang Banjar, kulaan nireng napaan tak kureheng. Saya orang Jawa ustaz, nak nyinseng mata sama rinseng. Daripada mana datangnya? Ustaz kata asal daripada Adam. Ustaz kata asal daripada Hawa. Atau bahasa Cina datang dari mana? Mana datangnya bahasa Tamil? Wah, tuan-tuan nak jawab apa? Ya tak, ya juga. Sebab kita membayangkan bahawa kita ni hidup pendek, padahal nak datang daripada Adam nak sampai ke zaman kita berapa ribu tahun. Tuan-tuan, saya ni tahun Dah masuk warga pencin dah saya dengan Datuk Ahmad Maslan ni lima puluhan lah. Tapi tu mak Ahmad dia muda lagi. Kan? Saya gak bergaya lagi. Kan? Saya ni tua lah. Eh, hey, zaman saya dulu, tahun tujuh puluhan, mana ada perkataan netizen? Zaman saya dulu, mana ada viral? Zaman saya dulu, tak ada smartphone. Zaman saya dulu, tak ada wifi. Zaman saya dulu, mana ada pisang? Ah, pisang lah. Mana ada tuan-tuan. Tak ada. Dalam tempoh berapa tahun saja perkataan ni terbit. Wi-Fi terbit, smartphone terbit, hard disk terbit, internet terbit. Ini bahasa baru ni. Kita tak nak jumpa ni. Mac sauce. Menatang mac sauce. Yang kita tahu chili sauce. Sekarang mac sauce. Setiap ada perkataan baru. Kalaulah dalam tempoh setahun, beratus-ratus perkataan baru timbul, bayangkan beribu-ribu tahun. Yang ini pindah ke kawasan sana. Bila duduk pindah ke negeri China Ini bahasa. Nak panggil apa ni? Maka timbullah satu perkataan baru. Ada yang pindah pergi ke India duduk di tempat yang lain. Ini nak panggil apa ini? Akhirnya yang India bahasanya, yang Cina bahasanya, yang Melayu bahasanya, akhirnya Allah Taala jadikan kita banyak bahasa. Yang kedua, kita asal daripada satu. Tetapi cuba tuan-tuan tengok, walaupun satu muka tak pernah sama. Muka tak sama. Cap jari tak sama. DNA rambut tak sama. DNA gigi tak sama. Suara pun tak sama. Kenapa? Hebatnya kekuasaan Allah. Dia jadi daripada satu dan tak sama. Bayangkan tuan-tuan kalau manusia sama. Bayangkan kalau semua malam ni semua sama muka. Agak-agak mana satu calon tanding ni tadi? Masing-masing saya, saya, saya tuan-tuan. Hari ini tak sama. Sebab apa? Tu tanda kekuasaan Allah. Suara pun tak sama. Yang ada hampir-hampir sama. Yang tu hampir-hampir sama. Kilauan bintang berkelip-kelip di langit tinggi. Hampir dan cahaya Menari-nari di subuh sunyi. Hazura sampai hampir tuan. Apa nak faham tak faham sudah. Oke. Okay. Kalau urat ini bertemu dengan urat ini, tandanya cik umurni nak kawin orang kaya atau lain tuan-tuan. Dia nak serupa, tapi tak serupa. Tuan-tuan. Hijrah yang pertama. Yang pertama saya nak sebut apa? Jangan tuan-tuan kata bila Nabi Adam hijrah ke dunia, dia tak boleh cakap. Jangan faham. Ustaz, manusia yang pertama tak boleh bercakap. Itu yang menulis kat gua, Ustaz. Biar betul engkau. Takkan Nabi Adam, Nabi tak cakap. Takkan anak dia tak cakap. Takkan dengan isteri tak cakap. Nabi Adam cakap. Ada suaranya, ada bahasanya, anak-anaknya pun ada bahasa. Tetapi sejarah telah dipesongkan. Manusia dulu tak pandai bercakap menggunakan bahasa isyarat. Manusia dulu tak buat baju. Bayangkan Nabi Adam tak pakai baju. Nabi apa? Mana Nabi Adam? tu? Ya Allah. Tak pakai apa? Ya? Mana -mana? Nabi apa? Bayangkan orang dulu-dulu dipahamkan bahawa makan mentah-mentah, jumpa kijang makan mentah, jumpa babi makan mentah. Tak ada pandai masak. Tentu boleh bayang ada Nabi Adam. Dia makan rusa. Makan apa Adam? Rusa mentah. Biar betul. Allah sebut dalam Quran, ya ayyuhar rasul, kulu minat tayyibat. Wahai para rasul, makan yang baik-baik. Teknologi sudah ada, tamadun sudah ada. Kita ni cuma mengulangi balik ke tamadunan yang telah pupus. Yang membina piramid bukannya Firaun, yang membinanya Nabi Idris alaihissalam. Teknologi sudah ada di zaman Nabi Idris. Habis tu di mana teknologi tu habis? Bila mereka menentang para Rasul, maka Allah hancurkan mereka dan diganti dengan kaum yang baru. Umat yang baru. Jadi sebelum dihancurkan, Nabi ini dah tahu dah akan berlaku kehancuran besar-besaran. Sebab tu tuan-tuan mereka menulis teknologi itu dipahat pahat supaya bila datang banjir, tidak hilang tulisannya. Sebab itu penjajah-penjajah oh datang ke negara-negara tadi mencari teknologi-teknologi yang terdapat di dalam tinggalan-tinggalan sejarah itu dan mereka bawa balik ke negara mereka untuk dimajukan negara mereka. Tuan-tuan yang saya muliakan. Cuba kita lihat hijrah Nabi Ibrahim, hijrah Nabi Ismail, Siti Hajar daripada Palestin ke Mekah. Ini hijrah yang pelik ajaib. Nabi Ibrahim lama kahwin tak ada anak. Nabi Ibrahim lama kahwin tak ada anak. Isteri tua dia kata, "Bang, Abang Im, ambillah Hajar. Kahwinlah dengan dia. Mudah-mudahan ada zuriat. Saya dah tua, Abang Ibrahim." Nabi Ibrahim pun kahwin dengan Hajar, isterinya yang kedua dapat anak namanya Nabi Ismail. Siti Sarah, isteri pertama, rasa macam tak selesa. Aku kahwin, tak ada anak. Dia berkahwin, dapat anak. Dapat pula anak, ya Allah, Allah, abang. Saya tak boleh tengok lah. Saya jealous lah, abang. Haa, ah, nampak. Oh, sifat orang perempuan. Ada Nabi Ibrahim bagi penampak. Jela-jela. kamu dulu suruh kahwin. Bila dapat anak jela, bro, kamu jela pula tanpa kamu kan? Mana ada tuan? Allah kata Ibrahim, bawa isteri kamu, bawa anak kamu pindah ke Mekah. Tuan-tuan, di Palestin banyak kebun. Di Palestin banyak ternakan. Di Palestin cuaca cantik. Nabi Ibrahim di antara nabi yang terkaya. Banyak kambing dia. Nabi paling kaya. Nabi Ibrahim, kambing-kambing dia dijaga oleh anjing-anjing. Dan orang nak tahu kambing Nabi Ibrahim yang dijaga oleh anjing-anjing dia. Anjing-anjing Nabi Ibrahim dipakaikan rantai emas sebagai tanda pengenalan. Itu anjing aku. Bayangkan tuan-tuan. Anjing pakai rantai emas. Akak-akaknya belakang no, tak payah rentik. Itu tahap Nabi Anjing, Nabi Nabi Ibrahim. Tuan -tuan. Bayangkan Punya kaya Tiba-tiba Allah kata Pindah ke Mekah Ada Nabi Ibrahim excuse Apa pula ha, Sini semua dah ada lah Pindah ke Mekah pula Ayo tak ada Api tak ada Orang tak ada Tapi Nabi Ibrahim tak cakap Hajar Moh kita ke Mekah Siti Hajar pun dia tak tanya Buat apa bang? Allah suruh pindah Sana ada Mr. DIY tak? Sana ada wifi Wifi Isteri kita hari ni kalau ajak pergi mana-mana, wifi dulu. Masuk hotel, wifi berapa wifi? Masuk kedai mamak, wi-fi. Laki dia tak cari. Mana ayah, mak, entah. Wi-fi mana, wi-fi? Wi-fi duduk dia cari, entah. Nabi Ibrahim pindah ke tempat yang tak ada apa-apa. Orang pun tak ada. Air pun tak ada. Letrik pun tak ada. Duduk situ. Duduk dua, tiga hari. Nabi Ibrahim kata, Abang nak balik ke Palestine. Dia balik. Siti Hajar kata, Bang, kita orang macam mana, Bang? Baby kecil, Bang. Nabi Ibrahim terus balik. Tak ada tengok-tengok lah. Tak ada buat bye-bye. Mini love pun tak ada lah. Terus balik. Entah. Abang, Allah kah yang perintahkan saya tinggal di sini, Bang? Ya, Allah yang perintahkan. Kalau gitu, Abang baliklah. Saya yakin pada Allah. Allah tak akan sia-siakan saya. Nabi Ibrahim balik dan tinggal. Hajar dan Nabi Ismail. Punya hebatnya tuan-tuan iman. Hebat tu iman. Masya Allah. Cuba abang-abang ni nak pergi umrah. Nak pergi umrah. Bawa beg keluar pintu. Bang, berapa hari umrah? Dua minggu. Bang, tak tinggal belanja ke? Aku tinggalkan kau pada Allah Agak-agak abang tu kena apa nanti? Rasa kena smackdown tak pun flying kick ni. Nabi Ibrahim kata aku tinggalkan pada Allah Baik saya yakin pada Allah Akhirnya balik Duduk sehari susunya kering Anak menangis Lapar, dahaga Lari ke sana, lari ke sini, lari sana Sa'i tujuh kali Akhirnya Allah ganti zam-zam Dikepungnya air tadi Sambil menyebut zam-zam, zam-zam, zam-zam Dikepung Itu yang nama air zam-zam tu -zam. Kata Rasulullah Kalau Siti Hajar tak kepung Dia akan jadi sungai Tetapi kerana dia kepung Dia jadi telaga. Akhirnya tuan-tuan, kerana air zam-zam, burung terbang di udara. Kabilah-kabilah nampak di atas. Selalu tidak ada burung. Kenapa hari ini ada burung? Kalau ada burung yang terbang di atas, itu tandanya di bawahnya ada air. Jom kita tengok. Kabilah tadi datang. Betul ada air zam-zam yang sangat elok jumpa dengan Hajar. Puan, boleh tak kami tumpang duduk di sini? Boleh tak kita buat kampung di sini? Itulah kampung yang pertama tuan-tuan. Dan akhirnya berapa bilion orang yang dah sampai ke Mekah. Berapa ramai tuan-tuan? Berapa bilion orang Islam. Berapa bilion orang Islam yang dah minum. Yang dah buat haji. Yang pergi buat ziarah. Yang tawaf. Akibat daripada hijrah Siti Hajar Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail taat pada perintah Allah. Cuba tengok Mekah sekarang. Semua orang teringin nak pergi Mekah. Ada saya jumpa seorang Tuan Haji balik pada Mekah. Saya kata Tuan Haji macam mana? Haji okey semua Tuan Haji? Alhamdulillah lah. Cuma ramai lah. Berebut-rebut. Dia tahan dah berebut di Arapah. Hei! Malas dah pergi ustaz. Itu bukan kali terakhir pergi ustaz. Duduk di Malaysia senang ustaz. Lapang dalam masjid. Ha, yelah tuan cik. Tuan ni waya putih ke pun tuan ni. Tuan-tuan yang saya hormati. Akibat hijrah. Cuba tengok Nabi Musa. Dia dakwah kepada Nabi Ibrahim. Dia dakwah kepada Fir'aun Nabi Musa. Fir'aun tolak. Fir'aun nak bunuh. Mereka kejar Nabi Musa dan pengikutnya lebih kurang 600 ribu orang. Nabi Musa dikejar di belakangnya Fir'aun bila sampai tepi pantai laut. Di belakang tentera Fir'aun. Di hadapan laut. Mana nak pergi? Pengikut Nabi Musa, dia kata dekat Nabi Musa, ini kau lah punya pasal. Kita orang dah duduk di Mesir, engkau ajak pindah tempat lain. Nampak? Sekarang depan laut, belakang orang nak bunuh kita. Macam? Nabi Allah Musa ni orang bertakwa. Kamu ta'at sajalah. Allah kata, Fakul nadrib bi'asa kalbah. Pukul laut, tebelah laut jadi macam gunung. Lalu orang dicelah-celah gunung lautan tadi. Firaun bila sampai tepi pantai, berhenti. Dia naik kereta kuda dia, semua tentera dia berhenti. Dia kalih pada tentera dia. Wahai tentera aku. Kamu nampak sekarang laut depan kita? Nampak, Tuanku. Kamu nampak laut terbelah? Nampak, Tuanku. Kamu tahu kenapa dia terbelah? Tak tahu, Tuanku. Sebab aku nak lalu." sebab aku nak lalu sebab tu dia terbelah faham faham moh kita ha ah, nampak tuan moh ma ah kita masuk tengah-tengah sudah -tengah, tercantung tuan fa'az raqana fir'aun wa antum tanzurun tenggelam <tosil> <tosil> firaun lemah firaun berapa hari mayat dia duduk dalam laut terapung-apung akhirnya Allah letakkan dia ke pantai orang ambil jadikan dia mayat sampai sekarang tuan-tuan. Ada yang kata hidung dia rompong dimakan hidung, dimakan ikan sampai sekarang masih ada lagi. Sebab tu bila tuan-tuan pergi tengok mayat Firaun tuan-tuan tengok yang mana satu yang hidung rompong. Ha ni dia. Sebab saya tak rompong ustaz, tuan-tuan resdung. Tak ada kena mengena dengan ikan tuan-tuan. Tuan-tuan, jadi apa Nabi Musa Allah berikan dia sebuah negeri yang baik. Pengikut dia sebuah negeri yang baik ganti daripada Mesir. Tuan-tuan yang saya hormati. So, semua orang yang berhijrah berada dalam keadaan baik. Kenapa kita tidak mau hijrah? Nabi Muhammad hijrah daripada duduk di Mekah pergi ke Madinah. Dia membentuk satu kehebatan yang luar biasa. Kalau Nabi Muhammad jadi orang hebat kerana berhijrah. Nabi Adam jadi hebat kerana berhijrah. Nabi Ibrahim jadi hebat kerana hijrah. Nabi Musa hebat kerana hijrah. Kenapa kita masih lagi belum mau hijrah? Hijrah apa Ustaz? Macam-macam tuan-tuan hijrah. Saya seronok tengok tuan-tuan datang ni. Bila duduk semayang dengan askar tentera lain tuan-tuan. Bunyi amin tu pun lain. Amin. Naik bulu rumah. Nampak? Tu nama dia askar. Bayang tuan-tuan kalau tuan-tuan amin bunyi selo amin. Eh macam pula tuan-tuan ni. Anak saya baru ni habis latihan askar. Hitam tu Tengok muka dia. Oi, cantik. Dia buka baju ayah. Cantik lah belakang. Cantik. Macam-macam. Oi, macam-macam ada. Ni baru anak jantan. Hero saya cakap. Mana boleh lembek-lembek. Tak mau anak jantan. Tak mau duduk. Tak mau. Nyampah aku tengok. Ayah ni opa ke kan? apa-apa. Opa, opa, apa opa, opa ni. Oh sekarang tuan-tuan badan tu dia bagus punya. Askar. Sebab tu askar ni dia menangis ni takut pada Allah. Menangis tu takut pada Allah. Hak lain dia tak takut apa. Kadang-kadang jadi sedih pun tuan-tuan. Tak balik kampung menangis. Hari raya. Lah. Dulu. Rancangan lama dulu saya tengok dalam TV. Uh, sekali ini kita bersama dengan apa uh, prajurit kita yang bertugas di perbatasan tanah air walaupun mereka berada dalam keadaan menyambut hari raya tapi mereka tetap menjaga keselamatan negara kita bersama dengan kita oh tuan wartawan masuk dalam hutan tu tuan ramah askar apa pengalaman uh, tuan ya uh, berhari raya dalam hutan uh, ini adalah perjuangan kami lagipun saya dah biasa begini yang pentingnya ialah keselamatan negara terjamin. Oh, naik semangat oh. Kita hak makan lemak oh. Berhenti oh tengok tuan. Sungguh Tak jadi cicah oh tuan. Tak jadi cicah. Berhenti tengok semangat tu. Mai kopral ke prebek apa tu tuan-tuan? Ya, bagaimana pula dengan uh, temutan ni? Eh? Ah, sudah tuan-tuan. Saya teringat kampung. Hey, askar mana boleh menangis? Semangat tuan-tuan. Saya apa abang ni? Lemah tuan-tuan ni. Tuan-tuan yang saya muliakan. Bila kita sebut tentang pengalaman. Saya pengalaman tak ada lah. Tapi saya pergi tengok, saya pergi jumpa macam-macam orang. Bila kita ni luas pemandangan, jauh nampak macam-macam benda saya nampak. Satu hari saya duduk dalam kapal terbang tu, pramugari datang. Ustaz, ustaz, pilot kapten uh, jemput ustaz masuk dalam kokpit. Ustaz nak tak? Eh, boleh Eh? Saya pun dah selalu sangat duduk sini ni jemu ah. Saya pun nak masuk juga dalam bilik driver kapal terbang. Bila lagi nak masuk? Saya masuk. Oh. Masuk-masuk menyesal. Dua pilot kat depan. Saya belakang mereka. Menyesal pasal apa Ustaz? Kursi halus. Dia lipat kat situ tarik. Duduk cokong Ya Allah. Kalau aku tak duduk pun tak apa. Tiga jam kot. Kursi lipat pun Tapi mengenangkan pengalaman. Mana ada orang awam boleh masuk dalam kokpit. Saya tengok semua saya nyembang. Kapten, ni kita duduk berbual ni. Kotak hitam rakam tak? eh, rakam. Oh sudah tuan-tuan. Saya tengok kapal terbang yang berselisih tu. Bapak. Laju gila. Orang perak kalau benda hebat bapak. Bapak. Laju eh. Dia jarang sebut. Mak. Nah, jarang tuan-tuan. Orang perak bapak. Baru saya tahu ni dia cara bawa kapal terbang Tiga jam tuan-tuan duduk dalam tu. Makan pun dalam tu. Oh seronok, luas. Luas. Tuan-tuan bagi tahu mana tempat yang saya tak ceramah. Saya ceramah atas Menara KL. Di Kuala Lumpur. Kan bulat Menara KL tu. Bila saya ceramah, 300 orang main duduk. Yang sebelah sana kosong. Yang sebelah sini penuh. Saya kata, tuan-tuan, boleh tak duduk sebelah sana sikit? Takut berat sebelah, jatuh. Dia orang tengok, ustaz ni bodoh. Tuan. Kita gaya. Oh. Ceramah. Saya ceramah dengan askar. Mana kem yang saya tak pergi? Kem pelabuhan. Antara tempat yang saya pergi, yang paling hebat tentera, satelit, radar. Dia punya komandan dia kata, Datuk, Datuk seorang je saya bawa sini. Bawa orang luar tak boleh, Datuk. Ya. Yeah. Saya tengok menatang apa? Oh, ni bukan menatang. Ini tentera punya so, sebab tu tuan-tuan bila kita bercampur baru kita tahu oh hebatnya subhanallah jangan main-main dengan tentera kita tapi sayang orang yang tak tahu orang yang tak campur orang yang tak pernah ambil tahu dia duduk pelekeh dia duduk pelekeh tuan-tuan bila saya tengok yang ni radar ni Ustaz, satu Malaysia kita cover Ustaz, sampai sana Ustaz. Ho oh, oh, ho oh, oh, ho ho, banyaknya ho oh, Ustaz. Tambah leak je lagi, ho oh, oh, ho oh, ho, oh, leak tuan, tuan, Semua benda ni Ustaz ni. Camp mana Ustaz? Saya tak sebut camp. Dia ada tempat kita ni Ustaz ni. Dia boleh tahu siapa hak terbang drone, hak terbang, hak mana terbang, hak mana, mana masuk, hak mana mai, yang mana nak mai, Wah, canggihnya tentera kita. Tuan. Saya ceramah dekat lumut. Tuan-tuan nak apa-apa? KD apa? Ceramah atas kapal. Nak helikopter pergi ceramah atas kapal. Nu tengah-tengah laut. Allah duk bang tengah laut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oi bang. Saya kata, bos. Saya tak mau duduk di atas. Saya nak masuk bawah. Bila saya masuk di bawah, dia bawa melawat katil tentera laut. Satu katil, tiga orang. Atas, tengah, bawah. Ni, ni tempat tidur ni. Ha. Ni tempat tidur, Ustaz. Kalau hak bangun bawah tu, mimpi kena hamba hantu lah, Ustaz. Dia terkejut, mau bengkak ni. Lah zaman pun tiada anak banyak ni. Sat-sat pun tiada anak. Sat-sat pun tiada anak. Buat dia mimpi pun tiada anak. Mampus tuan-tuan. Saya kata yang ni. Mereka duduk belayar. Yang ni mereka duduk jaga laut. Yang ni. Sebab tu saya marah sungguh dulu tuan-tuan. Bila orang duduk henah tentera. Hampa duduk makan sedap-sedap tom yam Malam-malam hampa duduk togok sedap-sedap. Hampa -sedap. minum sedap-sedap. Tengok wayang seronok-seronok. Tidur empuk-empuk yang tentera yang dok berjaga tengah laut macam ni. Sebab tu saya kata tuan-tuan, bila orang tak tahu, dia kutuk macam-macam, dia pelekeh macam-macam. Sebab tu Allah Taala kata fasiru fil Pergi berjalan, pergi berjalan, pergi berjalan. Sebab tu saya suruh anak saya masuk askar. Ayah. Ayah tahu, rehat macam mana? Bagi tahu mana? Ya tahu. Dia kata kepala kat bawah, punggung kat atas. Oh. Tu rehat sungguh tu. Tenang jiwa saja. Masya-Allah. Tu belum lagi bergolek tengah jalan lantar ya. Oh bagus. Lah ni tuan-tuan, tak ada apa dia. Masalah kita hari ni, faksa kita tak kenal. Bila kita tak kenal, kita hanya duk tengok daripada luar, yang tu tak kenal, yang tu tak kenal, yang tu tak kenal, yang tu tak kenal. Kita tak menjiwai sebab kita tak pi. Kita tak duduk di situ. Bila kita duduk, baru kita tahu. Cakap memang senang. Bila buat, baru tahu Tuan-tuan yang saya muliakan. Jom tuan-tuan kita menghargai orang. Saya buat satu contoh. Nah, saya ceramah di sebuah negara. Saya buat dia ambil saya dekat dengan apa nama sempadan. Dia ambil, kemudian dia bawa masuk dalam. Kemudian polis dia tahan, askar dia tahan, imigresen tahan semua tahan. Yang bawa saya masuk tu anggota di negara dia orang. Dia buat tunjuk kad. Dia kata dia anggota. Tuan-tuan tahu tak yang periksa kereta saya tu bila dia tunjuk saya ni. Dia kata dekat kawan saya, so what? Simpan balik kad tu tuan-tuan. Lencana tu dia simpan balik, dia tunjuk. So what? Simpan balik tuan-tuan ni. -tuan. Hebat tuan-tuan, negara dia orang. Ada satu negara yang saya pergi tuan-tuan. Dinding bangunan ni tak ada siapa conteng. Tandah tak conteng. Dinding tak conteng. Sebab apa? Sekali conteng. Sepuluh tahun dan sebatan. Seorang pun tak conteng. Seorang pun tak conteng. Ada negara yang saya pergi ceramah. Mereka ambil saya di airport. Bila ambil. Empat kereta iring saya. Saya ingatkan ke hotel Tak Saya kena menghadap Dia punya jatan kuasa Fatwa 14 ke 15 orang Saya duduk seorang 14 orang keliling saya Seorang ketua Dia punya balun saya tuan-tuan Kamu tak boleh ni Tak boleh ni Tak boleh ni Saya dah kata kat PA saya Balik lah dia orang jemput aku ceramah. Dia orang pula. Tak boleh ni, tak boleh. Satu jam setengah saya kena ceramah. Sebelum saya pergi ceramah. Masya Allah. Teruknya nak ceramah tuan-tuan. Oh, saya tak pernah lagi tuan-tuan. Ceramah macam itu. Ada satu negara yang saya bagi ceramah. Pegawai dia datang. Dia kata, Ustaz, ini you punya skrip. You punya apa yang perlu dicakap. Kalau saya tak ikut, up to you. Next time. Jadi saya kena cakap ikut skrip. Yang pertama. Sebab apa? Orang yang duduk catik, dia tengok, duduk sebelah tiang, dia tengok catik, cakap ke tidak, cakap ke tidak, tuan-tuan. Oh, seksanya. Ceramah ramai, Ustaz. Ramai saya ceramah di stadium. Penuh, tuan-tuan. Beribu-ribu orang. Dereba saya kata, Ustaz, ini kali terakhir awak datang. Kenapa, eh? Sebab ceramah awak lagi ramai pada yang lain. Astaghfirullahaladzim, tuan-tuan. Tak boleh masuk. Oh, susah. Susah, tuan-tuan. Saya pergi ceramah di sebuah negara ujung dunia dia ambil pasport saya dok tok tak tok tak tok tak tok tak tok tak dia tengok muka saya Awak nak ceramah apa ni saya pun tak tahu yang panggil saya universiti tempat awak mana saya tahu kalau awak nak tahu awak datanglah dia tengok pasport saya pula ceramah rata-rata negara begini tuan-tuan 45 minit saya nyembang dengan dia pegawai imigresen kastam tu. Pegawai imigresen tu. Tanya macam-macam ni. Susahnya. Hampir yang jemput aku ceramah. Yang tadi pejabat fatwa dia. Ya ini imigresen. Siap tanya lagi tuan tuan. Uh. Mak Saleh pula tu. Mak Saleh tuan tuan. Susahnya. Saat lagi dia main. Dia kata pergi bilik sebelah. Masuk bilik sebelah tu pula tuan-tuan. Duduk dalam satu balang yang botol tinggi tu, saya duduk dalam tu dia pusing. Dia ni nak buat apa kat aku ni? Oh. Susahnya. Nama saya ni hampir-hampir Muhammad tu. Muhammad tu. Susah. Saya nak cerita apa? Saya nak cerita. Tuan-tuan tak pergi tempat lain. Kadang-kadang kita tak tengok tempat lain, kita kata hak tempat kita ni bermasalah. Padahal kita ceramah di Malaysia ni, silakan. Silakan. Saya ceramah ni tak ada teks pun. Yang tadi nak ceramah teks, tak ikut teks, berhenti ceramah, balik. Saya ceramah 33 tahun di Malaysia tuan-tuan. 33 tahun saya ceramah. Hari ni saya tak sebut pun nama komandan, saya tak sebut pun nama Dato' Ahmad Maslan, saya tak sebut pun. Sebab kita hari ni sama. Tak ada apa beza pun. Ada tempat saya tak sebut je nama. Oh, garahnya tuan-tuan. Ada ceramah saya di hotel di negara Arab, tengah ceramah, polis datang. Wah, lampu biru kuning semuanya datang. Wah, meriahnya malam ni. Dia masuk. Ro, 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 ro. Ya Allah, ya Ya, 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 ro, Tinggal jasad kita tau. Duk, ruh, ruh, ro, ro. Tinggal jasad. Susahnya nak ceramah. Allah, tuan-tuan. Sebab tu kita bersyukur duduk di Malaysia. Saya habis ceramah satu tempat. Saya nak semayang asal nak semayasa Bila saya nak semayasa asar, duk tengok depan ni bila nak bang, tak bang-bang. Saya tengok satu orang naik kat depan tu, naik tangga. Oi, naik tangga. Rupanya dia azan tingkat atas. Saya pun dengar sayut-sayutnya. Allahu akbar, Allahu akbar. Habis dia bang Empat orang semayang Allah Siapa nak datang orang tak dengar Habis semayang saya tanya Kenapa awak tak guna speaker ke? Di sini dilarang menggunakan speaker Nak azan Naik di atas Saya kata kami Bila azan Radio azan Television azan Masjid azan Surau azan Semua tempat azan yang tak ada orang je. Kami Alhamdulillah di Malaysia kami boleh azan. Syukur pada Allah. Sebab tu tuan-tuan saya tak kutuk. Tuan. Sebab saya tahu di tempat lain nak azan pun susah. Bersyukur tuan-tuan kita ni. Saya pergi airport dua orang dengan PA saya. Saya kata, Rafi, dah masuk waktu ni. Kita semayang. Di mana bos? Semayang bos. Semayang lah. Di mana pun. Ha, tanya aku. Apa ini bukan negeri kita. Negeri kita sungguh ada masjid. Airport ada masjid. Airport ada surau. Panggung wayang pun ada surau. Semayang je lah tepi tu. Buat keluar sejadah kecil. Semayang tepi dekat airport tengah-tengah semayang tuan-tuan. Dua anggota polis mai. Duk depan saya tengok. Wah, oh, sudah tuan Tak rusyuk apa. Oh. Tengok-tengok orang siapa. Rasa nak angkat tangan tu. Oh. Dia tanya habis-habis. Hang buat apa? Teguh semayang. Dia tengok. Jadi pelik. Saya kata susah. Sudah kita ni. Kita hari ni nak semayang boleh tuan-tuan. Di pejabat ada surau. Di kelang ada surau. Jumaat boleh semayang. Alhamdulillah. Sebab itu peluang kita berada di Malaysia ni tuan-tuan. Rebut. Jangan duk kata lagi tak Islam lagi ni. Ni penyakit juga tu. Eh belum lagi ustaz. Belum Belum apanya. Hang tak berjalan tempat lain. Hang tak tengok macam mana hari ni. Kita lihat bila kita berjalan tempat lain baru kita tahu Allah. Tuan-tuan kalau tuan-tuan naik kapal terbang bila turun di KLIA, apa yang tuan-tuan rasa? Saya rasa clear. Clear. Kita sampai KLIA tu clear. Kita telah selamat mendarat di Kuala Lumpur International Airport, Kuala Lumpur, lapangan terbang antarabang. lapang Mesra semua. Saya bila pi berjalan tu saya kata kat PA saya tadi Aku ni berjalan tang mana pun. Duk di Malaysia. Nuku seronok. Pi tempat orang lain tu. Imigresen tu senyum. Duk. Dia ni marah kat aku ke, marah kat meja. Dia masam muka tu macam kita minta duit pusaka dia. Masam gila. Lepas tu. Ha nak buat apa? Oh rupa suruh tengok kamera. Cakap lah. Kita pun tengok Kamera. Buang pula dah tengok. Oh. Oh. tak senyum langsung. Hei, kalau kat Malaysia ni tuan-tuan, Karam Singh Walia ada tahu. Harapkan pagar. Pagar makan padi. Nampak tuan-tuan eh? Mai ke tempat mereka, peduli apa mereka. Beratuh panjang-panjang, anjing mai. Beratur panjang-panjang, anjing mai. Cek tegak badan saya ni waja'alna min baini aydihim saddam wa min khalfim saddam humbuh ke anjay tu wui janganlah hang dok jilat baik aku hang jilat kain aku sat lagi seksa dalam hati saya kata ya hang gatal pi negeri depa tu pasal apa? di malaysia hang elok dak ustaz nak berjalan bercuti ustaz langkawi pun hang tak pi pangkor pun hang tak pergi Pak Dixon ni pun hang tak pergi. Hang pi negeri orang hang komplain. Anjing menjilat beg hang. Lepas tu telefon saya ustaz. Ni anjing tadi dia hidu-hidu beg makcik ni. Makcik kena buat apa ustaz? Tak tahu makcik ni nak buat apa. Nak sama lagu mana ustaz? Sebab tu tuan-tuan saya nak ajak pada tuan-tuan. Kita sekarang berhijrah daripada alam rahim. Dan sekarang kita berada di alam dunia. Alam dunia sekarang ni. Saya dah cakap pada tuan-tuan. Saya tak katalah saya ni banyak berjalan. Tapi saya bersyukur. Daripada Lahak Datu, Tandua, Felda Sahabat. Saya ceramah. Waktu Felda Sahabat, Tandua, Lahak Datu tu kena serang tuan-tuan. Berapa lama. Kemudian dia orang panggil saya pergi ceramah. Pertama kali saya ceramah kereta kebai keliling Padang. Pertama kali saya ceramah di Padang tu tuan-tuan kereta kebai. Dengan panglima berada, ketua polis negara berada duduk satu hotel dengan saya. Pertama kali tuan-tuan oi. Orang beribu datang. Saya tanya pada pegawai, tuan sebab siapa yang buat ceramah ni? Kereta kebay banyak, askar banyak. Kita nak buktikan bahawa keselamatan kita insyaAllah terjamin. Tentera ambil peranan ustaz. Jadi kami panggil ustaz, panggil orang ramai datang. tunjukkan keadaan aman. Bila dengar macam tu saya jadi bangga. Walaupun saya bukan tentera. Tapi saya terlibat sama bagi ceramah 2 jam dengan penuh tenteramnya tuan-tuan walaupun dekat dengan nu sulu ke apa ke besok pula pi ceramah dekat felda sahabat Tengah-tengah ceramah tepi pantai tu. Pon! Kapai apa pula tu? Kapai apa? Semboyan. Tukar shift. Dok pom-pom-pom-pom-pom. Tengah-tengah ceramah. Saya pun berhenti sekali. Dok tengok dia kawat kawak tu. Saya tanya lagi sekali. Sebab siapa yang buat ceramah di sini? Kita nak buktikan Ustaz. Pergilah semayang. Pergilah ceramah. Pergilah buat kerja. Insya Allah keselamatan kamu kami jaga sama-sama. Lagi sekali tuan-tuan naik semangat saya. Bulu rumah saya naik. Sebab apa? Saya juga jadi sebahagian daripada orang yang membuktikan bahawa keselamatan kita adanya orang jaga. Syukur tuan-tuan. Tapi setengah orang dia tak ambil tahu benda tu. Dia tak belajar, dia tak ambil tahu, dia tak ambil kisah. Dia peduli apa? Saya saya hidup saya ni tuan-tuan. Macam-macam benda saya buat. Ni besok saya buat filem. Besok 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 entah. Dubbing filem. Ustaz jadi artis. Selalu artis jadi ustaz. Ini tanda-tanda akhir zaman. Besok saya buat dubbing untuk filem terbaru saya. InsyaAllah, rilis bulan November. InsyaAllah. Mula-mula saya buat filem ni hampir dua tahun yang lepas. Mereka tanya saya. Okey Ustaz, watak Ustaz ni siapa yang boleh bawa watak Ustaz? Saya kata kalau boleh carilah orang yang muka iras-iras saya, pelakon, InsyaAllah dapatlah feeling. Feel tu kena ada. Cari pelakon yang muka macam saya. Pengarah tanya, siapa ustaz ya? Yang macam muka ustaz? Eh, Zul Arifin. <silence> ah, faham, faham. Tak faham sudah. Pengarah tu tengok muka saya ustaz ni tak betul dah. <silence> Tuan ni. Eh. Tuan-tuan. Saya terlibat dengan zakat. Orang selalu kata pejabat zakat tu simpan duit. Pejabat zakat tu simpan duit. Dia tak bagi duit. Engkau orang jangan bayar zakat dekat pejabat zakat. Dia orang bukan guna, dia orang simpan. Saya dulu duk, orang duk cakap macam tu. Saya tak puas hati. Saya pi je zakat, jumpa kawan saya, oi. Hampa simpan duit zakat lah dia bawa penyata tunjuk, tunjuk, tunjuk ustaz. Kutipan zakat kita tak cukup ustaz. Kita kena minta lagi dana pada kerajaan pula bagi cukup. Untuk bagi asnaf kita ustaz. Maknanya korang tak simpan. Tak simpan ustaz. Kita bagi, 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 bagi. Sampai sekarang saya terlibat dengan zakat. Wilayah saya terlibat. Zakat perak saya terlibat. Ada zakat tuan-tuan yang diuruskan begitu cantik. Minggu depan saya akan terlibat dengan orang-orang yang dapat duit zakat sekarang jadi pembayar zakat. Dulu dia ambil zakat, sekarang dia bayar pula zakat. 60 orang hari Selasa depan insya-Allah. Dan jadi jutawan pula bimbingan daripada zakat. Habis tu kenapa yang orang tak tahu? Saya cakap Ustaz-ustaz, tuan-tuan, Datuk-Datuk, pengarah, saya cakap. Lah ni, lepas ni, kalau bayar zakat, buat live. Kalau bagi zakat, buat live. Minggu lepas saya buat zakat dengan Melaka. Jabat zakat Melaka. Bagi live. Supaya masyarakat tahu. Oh, zakat dibayar. Zakat disampaikan. Tuan-tuan, adakah dengan tidak dengan menjaga elok-elok orang yang bayar zakat digunakan kepada asnaf diuruskan dengan baik tidakkah itu dinamakan Islam itu juga syiar sayang hari ini tuan-tuan orang tak nampak saya ni sekolah pondok saya ni keluaran daripada Mahatafiz Al-Quran saya mula berceramah tahun 1990. Sekarang 2023. Saya ceramah agak-agak tuan-tuan berapa juta. Yang telah ikut ceramah saya. Berapa juta. Facebook saya tak banyak pun. Ada 2 juta. Followersnya 2 juta. Instagram sejuta. TikTok satu juta setengah. Yang ceramah dalam YouTube saya pun tak kira. Adakah pahalanya dapat pada saya? Tak. Waktu saya belajar, saya dapat, saya dapat duit zakat RM250 sebulan. Pejabat zakat bagi bantuan zakat. 100 duit poket, 100.5 duit makan. Tiga tahun saya cakap dekat mak saya, mak tak bayar bagi duit poket, saya dapat duit zakat. Alhamdulillah. Bapa saya meninggal tahun 73. Tahun 73 bapa saya meninggal. Saya tak ada bapa. Saya cakap dekat mak tak payah Mak bagi allowance dekat saya. Mak saya dapat duit zakat. Daripada duit zakat itulah saya habis 30 juzuk Al-Quran. Kemudian saya mula mengajar. Kemudian saya sambung belajar. Tuan-tuan cuba bayangkan berapa juta dah orang yang mendengar ceramah saya. Pahalanya sampai pada siapa? Pada orang yang membayar zakat. Orang yang duk bayar zakat pada kami, pelajar-pelajar tahfiz, pelajar tafiz, sekolah agama, orang-orang yang belajar di universiti. Berapa banyak pahala dia dapat walaupun dia tak jadi penceramah, dia tak jadi mufti, dia tak jadi qadi, dia tak jadi asatiza, guru kafal dan sebagainya. Dia tetap dapat pahala. Ni nampak Islam. Tapi sayang tuan-tuan, apabila kita menyempitkan Islam, kita tak kata masjid yang bagus untuk memudahkan orang semayang, itu tak Islam. Zakat tak Islam. Sayang tuan-tuan. Saya cok pasport, di sebuah negara Ustaz boleh tanya sikit ya saya tak pakai tudung Ustaz tahu kan tahu tapi Ustaz saya sebenarnya pakai tudung macam mana tu saya kerja sini polisi kalau kaki tangan awam tak boleh pakai tudung oh faham Nanti habis kerja masuk kereta saya pakai tudung, faham? Soalan saya, apa hukum saya tak pakai tudung? Kalau saya pakai tudung, saya kena buang kerja. Kami di sini tidak ada rehat untuk sembahyang Zuhur. Boleh tak saya jamak Zuhur dan Asar di rumah? Kesian tuan-tuan. Nak sembahyang pun susah, nak tutup pun susah. Adakah yang yang kita hari ni askar pun boleh pakai tudung ni tak Islam lagi ke macam mana carilah jalan pelan-pelan kita hari ni isteri boleh pakai mak kita boleh pakai kakak kita boleh pakai jadi bila kita luas pandangan bila kita jauh berjalan kita dapat merasakan bahawa Alhamdulillah aku terbaik harta pusaka diuruskan dengan baik adanya muamalah Islam adanya sekolah kita ia mengajar pelajaran agama tuan-tuan yang saya muliakan sayangilah Malaysia jangan tuan-tuan rosakkan apa yang ada jangan kita tak sayang tuan-tuan jadi tentera saya bangga. Sebab tu saya suruh anak saya join. Dia minat polis. Sebab dia tengok gerak khas. Dia duduk tengok gerak khas. Dia kata ayah nak jadi polis boleh? Boleh. Pi ke polis pula. Tak apa nak cukup pula lah. Patah balik pula. Dia kata tak apa ayah. Saya bagi tinggi sikit lagi. Aku suka ha, lah buat macam mana. Bila kita jadi tentera, satu benda disiplin. Satu. Nombor dua, kebersihan. Kekemasan. Yang ni Islam jaga pada kita. Letak. Tuan-tuan, jangan ada satu sikap. Kita ni uh, askar. Jangan jangan letakkan satu tahap yang rendah pada diri kita. Kalau tuan-tuan tak berbangga dengan apa yang Allah Ta'ala pilih pada tuan-tuan. Siapa lagi yang nak berbangga dengan tuan-tuan? Orang di luar sana tak tahu macam mana pengorbanan tuan-tuan, macam mana susah payah tuan-tuan. Saya pergi ceramah dekat satu rekrut dalam latihan. Saya tengok semua muka blur tengok muka saya. Nak marah ke apa-apa ni? Sabar. Orang yang dia tak perang pun. Dia hanya menjaga ketenteraman saja. Orang macam ni pun dah tuan-tuan dah dapat syahid dah tuan-tuan pahala dia. Dah dapat pahala qiyam dah. Dah dapat pahala berjuang pada jalan Allah. Walaupun dia tak perang. Dia jaga ya keselamatan. Sebab tu saya tak pernah marah dengan pegawal-pegawal yang duduk di pintu masuk kem. Bila saya sampai ya, Assalamualaikum ustaz. Turun bagi IC, saya tak nak marah. Engkau orang yang jemput aku, engkau orang minta IC aku lah. Saya tak nak marah. Itu apa yang berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Israq dan Mi'raj. Bila Jibril naik ke atas, naik ke atas langit tu, malaikat yang jaga langit tanya Jibril, siapa tu? Kau tak kenal tu Muhammad. Atunya kau tanya buat apa? Saya diamanahkan untuk jaga. Saya diamanahkan untuk tanya siapa yang lintah. Saya tanya. Nampak tuan-tuan. Itulah yang kata askar. Itu yang kata tentera. Disiplin. Dan Alhamdulillah Allah Ta'ala letakkan kita pada situ. Hanya dengan balasan daripada Allah tuan-tuan. Yang akan memberikan kebaikan pada kita. Saya nak ajak pada tuan-tuan supaya cintai pekerjaan tuan-tuan. Saya cinta pekerjaan saya dan saya tak pernah merungut dengan pekerjaan saya. Saya tak pernah merungut. Hari Selasa Hari Selasa saya di Kuala Lumpur. Malam saya di Melaka. Hari Rabu saya ceramah di Kuala Lumpur. Malamnya saya ceramah di Negeri Sembilan. Hari Khamis saya ceramah di Kuching. TV1 Forum Perdana. Semalam saya ceramah di Kuching. Hari ini hari Sabtu saya ceramah dengan tuan-tuan Besok pukul 9 saya kena ada di KL sampai pukul 2. Malam besok saya ceramah di Merlimau. Melaka. Ustaz, seminggu ustaz tak balik. Seminggu saya tak balik. Minggu lepas, minggu lepas pun seminggu saya tak balik. Ustaz, komplain ustaz penat? Tak. Ustaz Feras tak letih, tak letih. Tak letih lah sebab Ustaz dapat duit. Tuan-tuan, duit ceramah saya habis dengan bayar tiket ke Petro Kadang saya pergi ceramah, tiket untuk saya seorang pembantu tak dibayar. Saya kena bayar dia punya. Eh Ustaz, takkan tak lepas? Tak lepas pun. Ada ceramah saya, satu tempat tu di hujung. Ustaz, kami nak jemput ustaz ni boleh? Boleh. Tapi tak ada bayaran tau. Boleh. Percuma eh? Boleh. Tambang pergi terbang macam mana? Kambang pun kami tak bayar ustaz. Astaghfirullahalazim. Tak apalah kalau itu saya naiklah basikal daripada Ipoh sampai ke Sabah. Oh, jangan macam tu ustaz. Bila nak sampai? Tuan-tuan saya tak letak bayaran. Orang bagi saya ambil. Orang tak bagi, habis ramah, saya balik. Kalau bagi tak cukup, jemput lagi sekali, saya tak datanglah. Bukannya susah hidup. Tapi saya berbangga. Penat. Tidur tak cukup. Penyakit banyak. Jantung tiga tersumbat. Tiga-tiga ada stent. Kencing manis ada. Usus saya, tuan-tuan tengok perut saya kembung. Perut saya jadi besar, badan kecil, dada kecil, kaki kecil, perut kembung. Sakit. Belum lagi sakit kulit. Macam-macam jenis penyakit. Tapi saya tetap cakap, saya nak mati dalam dakwah. Saya nak mati dalam dakwah. 2016 saya kena serangan jantung waktu ceramah. Masuk wad, masuk ICU, pukul 10.30 malam keluar dalam Facebook Al-Fatihah. Ustaz Kazim meninggal dunia. Kalau ikut Facebook, saya mati dah. Ni zombie datang ni tuan-tuan ni. Tapi saya tak kisah tuan-tuan. Sebab saya sayang pekerjaan saya. Tuan-tuan, sayangi tugasan tuan-tuan. Sayangi amanah yang Allah bagi. Dan Allah akan gantikan balik apa kesusahan dan pengorbanan tuan-tuan dengan benda yang sangat hebat. Saya sakit tuan-tuan, bila nak ambil wudhu, dia luka. Bila nak keluar televisyen, dia luka. Bila saya nak ceramah, muka saya keluar darah, tangan saya keluar darah, satu badan keluar darah. Setahun Allah Ta'ala bagi saya sakit. Tapi bila kita tenang, datang pengarah filem, dia kata Ustaz, kami nak buat filem biografi tentang Ustaz. Ustaz adalah hero. Jadi abang-abang kalau nak jadi hero filem minta sakit kulit. Tuan-tuan, bila saya sakit, orang hantar pada saya handphone. Handphone saya ni, Abid Liu bagi. Saya dapat tiga kerusi roda yang ada elektrik. Salah satunya, Siti Noh Haliza bagi. Jadi abang-abang kalau nak dapat Siti punya kerusi roda, minta sakit kulit. Tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi pada saya saya boleh keluar TV, saya boleh ceramah di mana-mana saja. Allah test saja. Allah test saja dengan sakit, sabar. Dan yang paling istimewa tuan-tuan, saya dapat satu anugerah yang sangat hebat di Madinah. Saya tak nak sebutlah benda tu. Maka tuan-tuan di sini pengorbanan tuan-tuan. Ya, orang lain boleh naik motor way dua suku, tiga suku. Kawan-kawan kita duduk di luar macam-macam kereta dia pakai GTR lah apa lah. Kawan-kawan kita duduk di luar ni boleh tengok wayang lah berjalan lepak pakai ikan bakar lah apa lah. Kita pula dengan pakai baju Melayu main dengar ceramah. Tuan-tuan, pengorbanan yang tuan-tuan lakukan ini, hijrah yang tuan-tuan lakukan ini bukan sia-sia tuan-tuan. Berkali-kali Allah Ta'ala sebut Setiap pengorbanan yang tuan-tuan buat akan dibalas Tuan-tuan ikhlas sahaja Tuan-tuan tunggulah Apa balasan yang tuan-tuan akan dapat Jadi tuan-tuan yang saya muliakan Hargailah Malaysia Sayangilah tanah air kita Jaga elok, -elok kebolehan kita mengamalkan Islam di Malaysia. Jaga elok-elok tanah air kita. Jangan kita kata ni tak Islam lah. Jaga lelok. -le, jaga mulut tu. Hang tak pergi tengok tempat lain. Hang jangan condemn negara kita. Nak cari kesempurnaan memang tak ada. Bukan. Nak cari sempurna dalam syurga. Tapi kita ada watawa sobil haq. Watawa sobil sob. Tegur menegur untuk kebaikan. Tuan-tuan yang saya muliakan. Last saya jumpa isteri saya anak-anak saya hari Ahad yang lepas. Satu malam saya balik Ipoh, saya jumpa isteri saya. Anak saya yang perempuan dah tiga bulan tak jumpa, dua bulan tak jumpa. Dia orang datang daripada Ipoh nak jumpa saya. Sekarang ada dekat kedai ikan bakar. Ayah habis ramah awal sikit tau nak makan dengan ayah. Besok tak jumpa lah. Nak jumpa pak pun kena mai tempat ceramah. Saya tak mengut dan mak dia pun tak mengut sebab waktu kami kahwin dulu saya telefon isteri saya. Awak sudi ke kahwin dengan saya? Boleh. Kenapa tanya? Sebab saya ni penceramah, tidak ada di rumah. Tak apa, saya terima. So jangan bantahlah kalau saya tak ada di rumah. Saya tak bantah. Sebab tu dia tak boleh marah. Tak boleh marahlah. Itu perjanjian. Ustaz tak bercinta lah. Tak. Saya diuruskan oleh mak saya. Kahwin tu mak uruskan. Waktu saya pergi akak-akak nikah. Saya sesat silap rumah orang. Handphone tak ada. Mak saya lepas ke depan dah. Taman nak pula rumah pengantin ni. Berhenti tepi jalan. Ha, ni dia. Ni dia tuan-tuan. Usung. Hantaran. Orang panggil. Hei. Bukan sini. Depan lagi. Tuan tuan bayangkan kalau saya pi bersila duduk dekat situ. Ni bangla mana pula ni tuan ni. Saya tak kenal tuan. Mak pak dia, rumah dia tak kenal. Bila dah akad nikah semua petang tu lepasak. Tinggal saya seorang. Aku nak nyembang dengan siapa ni? Tak kenal. Saya tengok budak-budak mengangkat kerusi naik lori, kerusi kemah pengantin. Dua orang angkat kerusi banyak. Saya pun pakai kain, pakai baju pagoda, pakai kain apa nama seluar, angkat. Pak mertua saya main duduk cekok pinggang. Nak hantar ke mana pula ni? Nak hantar pergi mana? Oh, tak tahu. Banyak orang no, ada raya-raya cuti-cuti ni. Banyak orang ada. Tak tahu. Dia ingat saya budak kenopi pergi. Pun, Punya tak cam. Tuan-tuan. Begitu. Susah sikit tak apa. InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala bagi senang. Jadi, saya bangga dengan tuan-tuan. Bila askar panggil, tentera panggil, saya akan pi Letih macam mana pun, saya pi Sebab saya pernah masuk dalam kapal. Saya pernah ceramah. nu kapal selam ke, kapal darat ke. Jet pejuang tuan-tuan. Saya naik Helikopter ke yang apa nama Nuri ke satu lagi apa atas Nun pun saya naik. Saya rasa jerih payah tuan-tuan. Saya pergi tengok pada Pascal tuan-tuan. Pascal pun saya pergi tuan-tuan. Sebab tu daripada penjara sampailah kepada bomba sampailah pada tentera. Saya sayang dengan tuan-tuan. Saya suka dengan tuan-tuan. Dan saya sebagai orang awam, saya tak boleh nak balas jasa tuan-tuan. Yang boleh balas jasa ni ayahlah Allah sahaja. Tuan-tuan insya-Allah susah payah kita untuk negara kita Malaysia takkan Allah sia-siakan. Jadi saya nak minta izin daripada tuan tak dapatlah nak makan dengan tuan sebab isteri saya anak-anak saya dah janji nak makan. Saya pun belum mandi gitu tuan. -tuan. Delay ke terbang ni tuan Saya kata aku Saya kena marahlah Tengok-tengok Datuk Ahmad Maslan mudah Habislah aku Ya Nasib baik dia tak Malah marah dah. Jam tuan Jadi Saya minta izin Saya tak dapat Nak makan dengan Tuan-tuan semua InsyaAllah Saya nak bagi satu petua Pada tuan-tuan Tentera Ada dua ayat Dalam Quran Tuan-tuan bila Masuk Bertugas di mana-mana pun Tuan-tuan pakai Ayat ni Nombor satu Surah Toha ayat 55. Surah Toha ayat 55 ini ialah ayat yang menggerunkan musuh. Orang tengok tuan-tuan, musuh tengok tuan-tuan, dia gerun. Baik, sekarang tuan-tuan baca ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra sekali lagi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra saya kalau jumpa orang samsing tengah jalan ke apa tuan-tuan yang ni Cara saya baca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ha okey. Tumbang dia tuan. Ha ya, saya tengah ceramah, dia menjerit di pintu tu. Woi Kazim. Ah oh, sudah. Ngamuk pula dah. Dia langkah orang, langkah, langkah, langkah orang yang saya seronok rela seorang mau tak tahan dia. Rela menanti seorang mau tak tahan tuan. Dia mari-mari depan, saya baca tu, saya tepuk dia. Duduk sini sampai habis ceramah. Duduk. Duduk dia sampai habis ceramah, saya tepuk balik. Dah bang, boleh balik, balik. Jadi hafal di mulut. Jangan waktu masuk lautan jumpa macam-macam ke apa apa. Apa kena mau ayat mim. Jangan macam tu. Baca di mulut sekarang. Satu, hafaz. Yang kedua, tolong hafaz surah Hud ayat 56. Ya ini ni tuan-tuan. Bapa saya dia semelih lembu korban. Bapa saya, arwah bapa saya ni dia toki lembu. Dan dia tumbangkan lembu seorang dia, dia semelih lembu pun seorang dia. Dia tak ada macam kita ni. Orang gusti pergi rembat lembu, he smack down lembu tu. Bapa saya dia tumbangkan lembu seorang dia. Anak murid dia masih hidup lagi di satu felda dekat sungai. Saya jumpa anak murid dia sekarang dah umur dekat 80. Orang. Macam tu juga dia buat. Saya tanya, Abang Haji, apa yang Abang Haji buat? Dia kata ambil daun. Daun, daun. Baca dekat daun tu. Inni tawakkaltu 'ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala sirati mustaqim. Jentik daun tu, tumbang lembu tu. Surah Hud ayat 56. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan ni ada banyak cabaran. Ambil surah Hud ayat 56. Pegang elok-elok ayat ini. InsyaAllah Allah pelihara kita. Allah bagi kekuatan pada kita. InsyaAllah. Surah ulang balik. Surah pertama. Surah Toha ayat 55. Surah kedua. Surah Hud ayat 56 terima kasih pada semua yang